Ni kedudukan mayat eh. Dia mesti menghadap ke arah kiblat eh. Okey. Kedudukan jenazah laki rusuk kiri jenazah ke arah kiblat. Maknanya betul ni. Ini kanan kita, ini kiri kita. Kiri ke arah kiblat. Betul. Okey. Imam berdiri bertentangan kepala jenazah. Ini jenazah rusuk kiri ni sudah menghadap kiblat. Kita imam ni duduk dekat kepala jenazah. Allahuakbar. Tak ada sujud dah. Tak ada sujud. Okey, sembahyang jenazah tak ada sujud. Okey, kedudukan jenazah perempuan pula tengok, eh. Rusuk kanan jenazah ke arah kiblat. Rusuk kanan tu lah. Ni kiri kan. Ni kanan. Okey, ni kiri kan. Ni kanan, ni kanan dia dengan kiblat. Ada tu mana ya, kanan kiri. Okey. Kedudukan imam pula bertentangan dengan pinggang jenazah. Di pinggang jenazah. Ini terima. Duduk di tengah tengah. Allahu Akbar. Jadi kan, masa kita dah bola tangan. Dia tengok imam semayang apa ni? Oh, semayang jenazah. Tengok duduk di tengah-tengah tu, oh, okey ni semayang jenazah. Perempuan. Jadi kita ada bacaan ni, doa lah. Allahumma fil dahlahu alhamdahu afiyah wa afiyah wa afiyah wa afiyah. Kalau kita baca yang lelaki, Allahumma fillahu warhamhu wa'afi wa'amu. Kalau kita tengok macam ni, automatically kita tahu ini perempuan. Kalau kita terbalik, contoh kita sana kan, imam pula dekat kepala dia, automatically kita tahu itulah lelaki. Doa dalam kita baca tu, Allahumma fillahu warhamhu wa'afi wa'amu. Untuk dia lah. Niat kita pun semayang untuk lah. Kan kita nampak imam setentang dengan kepala ni, dia. Ni kiblat sana lah, kalau kiblat sana. Kalau kiblat ke sini, kalau kiblat sini, imam pula duduk dekat tengah-tengah, dia tahu mayat tu mayat seorang pula. So kita niat pun nanti, niat untuk sembahyang hazihi mayyi tadi. Okay, seorang pula, buat. Kalau mayat lagi, haza mayyi tadi. Haza mayyi tadi. Okay, ada beza.